Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik, alhamdulillah tuan-tuan semua, pada pagi yang berbahagia ini ya, kita kembali bersua, yang mana ini merupakan siri kita yang ke-104 ya, insya-Allah. Dan pada pagi ini insya-Allah kita akan berbincang ya berkenaan dengan perbincangan yang baru ya, insya-Allah. Pada pagi ini kita akan bincang ayat daripada surah Al-Baqarah, tentunya ayat yang lain insya-Allah ya. Okey, baik. Pagi ini ya ada Puan Kamaria, kemudian ada Kak Rita, kemudian ada Puan Normadiah Otsman. Itu yang menulis di ruang komen. Siapa lagi? Okey. Itu yang menulis di ruang komen. Ada Puan Razia, ada juga Puan Razia pagi ni ya. Okey, baik. Okey, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Puan Wan Nurul Qalbi ada juga, Puan Siti, Puan Umi, ramai ya. Tulis dulu di ruangan komen kelas kita pagi ini ya, suara saya jelas ke tak jelas, tulis dulu silakan. Pastikan dulu tuan-tuan, jelas ke tak jelas. Silakan. Jelas ya? Okey, baik. Jelas. Baik, alhamdulillah. Okey, jelas ya? Alhamdulillah, suara jelas. Baik, kalau jelas kita mula kelas kita tuan-tuan pada pagi yang berbahagia ini. Mari kita mula kelas kita dengan membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wasallam. Baik. Pagi ini kita mula, kita akan bincang Al-Baqarah ayat 51 tuan-tuan. Al-Baqarah ya, kita akan bincang Al-Baqarah ayat 51. Ya. Baik. Kita tulis dulu tuan-tuan ya, Al-Baqarah ayat 51.
Oh. Okey. Boleh ya? Wa idh wa'adna Musa arba'ina lailatan. Okey. Baik, tulisan saya jelas ke tidak, tuan-tuan? Tulisan saya jelas ke tidak? Wa idh wa'adna Musa arba'ina lailatan. Jelas ke tidak tulisannya? Jelas ya? Jelas. Baik. Okey, wa iz wa'adna. Wa iz wa'adna. Okey, jadi kalau kita jumpa ya, wa iz wa'adna ini dalam Al-Quran, maksudnya kalau ayatnya dimulai dengan wa iz. Okey. Jadi wa dan, biasalah wa dan iz ketika. Iz ketika. Ya, iz ini ketika. Dan ketika maksudnya, dan ingatlah ketika. Nah, wa'adna. Ini kalimah apa ni? Tulis di ruang komen. Wa'adna. Kalimah apa tu? Wa'adna. Kalimah apa? Tulis di ruangan komen, silakan. Sila. Wa'adna. Kalimah apa, tuan-tuan? Kalimah fa'al maddi. Kalimah fa'al maddi. Kalimah fa'al maddi ya. Okey, baik. Fa'al maddi. Wa'adna. Wa'adna. Fa'al maddi. Okey, baik. Nah, kalau dia adalah fa'al maddi, kata dasarnya di huruf apa ni? Wa'adna. Sila. Kata dasarnya di huruf muka surat. Muka surat 202. Ya, 202. Waw, ain, dal. Waw, ain, dal. Ya. Okey, waw, ain, dal. Okey. Baik. Nah, kalau dia adalah waw, ain, dal, fa'al madinya tu kan ada 3. Wa'ada, tawa'ada. 1 wa'ada, 2 wa'ada, pakai alif tengah-tengah. 3 tawa'ada, pakai alif, pakai ta di pangkal. Nombor 1, nombor 2 atau nombor 3? Cuba jawab tu. Wa'adna. Nombor 1 ke nombor 2 ke nombor 3? Silakan. 1, 2 atau 3? Wa'adna. 1 wa'ada. 2 wa'ada. 3 tawa'ada. Nombor 1, nombor 2 atau nombor 3? Nombor 1.
Nombor 2. Mana satu di nombor 1 ke nombor 2 tu? Kita hanya nak kita tahu, kita hanya perlu tengok wazan dia. Kita keluarkan. Ini kita keluarkan. Kalau kita tengok asalnya ada. Jelas ini ada alif di sini. Ya, jelas tu. Jelas. Wa'adna. Wa iz wa'adna. Ke saya salah tulis? Tengok dalam Quran. Panjang. Wa iz wa'adna. Wa'adna. Kalau wa'adna maknanya wa'ada. Dia mengikut wazan fa'ala. Boleh ya? Okey ya? Fa'ala, wa'ada. Kalau wazan pertama wa'ada. Ini mengikut wazan fa'ala, ya. Dan dia fa'al yang 3 huruf. Nah, kalau wa'ada, ya, itu 4 huruf. Wa'ada 4 huruf. Okey. Fa'ala yufa'il. Nah. Okey. Dan kalau kita tengok tuan-tuan, kalau kita tengok terjemahannya, wa'ada ni membuat temu janji. Membuat temu janji. Okey. Wa'ada membuat temu janji. Ya. Sebenarnya boleh juga diterjemahkan menjanjikan, boleh. Ya. Membuat temu janji, ya, atau menjanjikan. Kita kita terjemahkan dia secara general, secara umum, menjanjikan. Ya. Baik. Kita mesti baca apa dia, tafsiran dia. Ya, kita mesti baca tafsiran dia. Berkenaan dengan wa'adna Musa, ya, wa'adna Musa. Yang penting kita boleh terjemahkannya menjanjikan. Memang asal maknanya wa'ada ni membuat temu janji. Ya, maksudnya bertemulah, ya. Okey, baik. Kalau kita membuat temu janji, kita masukkan dalam ayat ini, ya, memang kalau kita nak terjemahkan dia tak sesuai. Nah, cuma kita mesti kita mesti baca tafsirannya, ya, berkenaan dengan janji. Okey? Baik. Tapi yang jelas boleh kita terjemahkan menjanjikan. Menjanjikan. Okey. Dan ingatlah ketika wa'adna, menjanjikan. Nah, okey, menjanjikan. Ya, okey. Kalau menyeru, Ustaz? Kalau menyeru tak. Menyeru lain lagi. Ya. Okay. Menjanjikan. Okey, sekarang wa'adna. Nah, sekarang kita cari fa'ilnya. Fa'ilnya mana? Yang menjanjikan tu siapa? Nah, sila tulis di ruangan komen, sila. Yang menjanjikan siapa? Tulis. Menjanjikan. Yang menjanjikan siapa? Yang menjanjikan? Ya, kami. Yang menjanjikan adalah
Kami, dari mana kita tahu? Jelaslah di sini. Ini ada di sini. Nah, ini kan. Jadi kalau kita jumpa fi'il madi, ujungnya pakai na, confirm lah tu simbol fa'il. Ya, fa'il. Na itu siapa? Ya, na itu Allah. Ya, na itu adalah Allah. Oke, baik. Dan ya, ingatlah ketika wa'adna, kami telah menjanjikan. Kami telah menjanjikan. Oke. Kami telah menjanjikan Musa. Musa jadi apa dalam ayat? Tulis di ruang komen. Musa jadi apa dalam ayat? Wa'id, dan ingatlah wa'adna, ketika kami telah menjanjikan. Nah, jadi Musa jadi apa dalam ayat? Musa jadi apa? Ya, terbaik. Wan Mazna, Haji Murad, Wan Jamalia, Wan Dowe, Wan Umi Kalsum. Ya, dia jadi maf'ulun. Ya, objek maf'ulun bi. Oke, baik, boleh ya? Oke. Dan ingatlah ketika wa'adna, kami menjanjikan, kami telah menjanjikan Musa kepada Musa. Kami telah menjanjikan kepada Musa arba'ina lailatan, arba'ina lailah, arba'in ini berkait dengan angka. Ya, arba'in itu angka berapa tu? Tulis di ruang komen. Silakan. Arba'in angka berapa tu? Ada salasin, ada ishrin, arba'in, khamsin. Berapa arba'in? Tu angka tu arba'in. Berapa? Ya, 40. Arba'in ni 40. Nah, arba'in dia macam jamak muzakkar salim kan? Nah, dia macam namanya mulhaq jamak muzakkar salim ya. Okey, tapi kita tak bincang mulhaq apa benda tu, mulhaq tak perlu. Yang penting sekarang nampaknya macam jamak muzakkar salim lah, arba'in. Kadang kata arba'in, kadang kata arba'un. Nah, kadang kata arba'in, kadang kata arba'un. Macam jamak muzakkar salim. Okey. Arba'in ni 40. Nah, kalau kita belajar jamak muzakkar salim, bukan 4, Puan Fauzia. Kalau 4, arba' saja. Arba' tak ada yanun di ujung. Kalau ada yanun itu maksudnya 40. Boleh ya? 40. Okey. Kalau kita belajar jamak muzakkar salim, ya, kalau hujungnya itu wawnun, arba'un, maka dia rafa', baris depan. Nah, tapi kalau dia arba'in, maknanya dia bukan rafa'. Nah, dia bukan rafa', dia tak baris depan lah. Ya, dia bukan rafa'. Nah, sekarang arba'in. Kira-kira arba'in ini, ya, arba'in ini 40 kan? Alhamdulillah. Arba'in 40. Kira-kira tuan-tuan, arba'in ini jadi apa? Jadi apa dalam ayat? Dan ketika wa'adna, kami telah menjanjikan Musa kepada Musa.
Apa yang dijanjikan itu? Arba'ina, 40. Apa dia jadi apa? Puan lam ram laram Al-Baqarah ayat 51. Berapa? Apa dia? Apa dia? Maf'ulun bih juga. Jadi Musa jadi maf'ulun bih, arba'in jadi maf'ulun bih. Jadi ada fa'il tuan-tuan, ya, fa'il yang dia tak cukup dengan apa? Tak cukup dengan satu maf'ul. Ya, tak cukup dengan satu maf'ul, ya, tambahlah maf'ulnya, ya. Maf'ul yang kedua, makanya dia pakai ina di hujung, pakai yanun di hujung macam ni, ya. Kayak arba'in, maknanya dia mansub lah, maf'ulun bih. Jadi, dan ingatlah ketika kami telah menjanjikan kepada Musa. Apa yang dijanjikan itu? Arba'ina, 40. Apa maksud janji apa tu Ustaz? Itu mesti kita baca di tafsir lah. Tak boleh kita suka hati kita nak ni janji itu, tak boleh. Kita mesti baca tafsiran ayat. Baik. Wa idh wa'adna Musa arba'ina lailatan. 40 apa? 40 malam, bukan 40 dirham, bukan 40 buah, tapi 40 malam. Nah, kenapa dia baris atas? Siapa boleh jawab? Kenapa baris atas? Biasanya macam-macam ni kan, isim sama isim ni kan mudhaf ilaih biasanya. Tak mungkin lah dia jadi mudhaf ilaih kalau pada atas. 40 apa? 40 malam. Ya, dalam bahasa Arab disebut tamyiz. Apa dia namanya tuan-tuan? Tamyiz. Tamyiz. Jadi kalau angka kita belajar, kalau siapa yang belajar tamyiz faham. Angka 11 sampai 99. Angka 11 sampai 99, kalau ada isim selepasnya, isim tu jadi tamyiz. 11 sampai 99 saja. Ya? Itu kaedah dalam bahasa Arabnya. 11 sampai 99, angka berapa saja. Kalau ada isim selepasnya, maka isim tu jadi tamyiz. Makanya dia pada atas. Tamyiz tu ada atas. Tamyiz itu mesti pada atas. Beza dengan 1000. Kalau 1000 kan lebih dari 99. Kalau 1000 alfa laila. Ini kan 1000 malam. Alfa laila. Kalau 1000, maka dia jadi mudhafun ilaih. Maka jadi alfa laila. Tulis di ruang komen. Laila apa? Sila. Kalau 40, arba'ina lailatan. Kalau 1000 malam, alfa lailatin. Ya, alfa laila. Ini lupa saya laila pakai tamat buta. Alfa lailatin. Sebab dia pergi ke mudhafun ilaih.
Tapi kalau angka 11 sampai 99, berapapun angkanya, maka dia tamyiz. 40 kan termasuk situ, 11 sampai 99. 40 kan masuk dalam tu kan. Okey, baik. Jadi, dan ingatlah ketika kami menjanjikan kepada Musa 40 malam. Dah. Okey, boleh ya? Okey, tulis di ruang komen. Ayat ini jelas ke tidak? Jadi nanti kalau puan-puan baca ayat ini, puan faham, bercerita tentang kisah Nabi Musa dengan kaumnya nanti. Nanti kaumnya kita baca. Dah, jelas ya? Kita teruskan ya. Jelas. Okey. Arba'inal lailah. Padam ya? InsyaAllah tuan-tuan dah pandai-pandai, insyaAllah. Okay, ini mudah saja. Untuk apa kita buat macam ni, tuan-tuan? Latihan-latihan macam ni supaya nanti ketika puan-puan baca, tuan-tuan baca ayat Quran, ya mudah saja. Maksudnya kita boleh memahami yang kita baca. Walaupun tak faham sepenuhnya, tapi setidaknya kita tahu ceritanya macam mana, ya. Okay. Nak faham sepenuhnya kita kena baca tafsirannya lah. Baik. Summat takhastumul ijla. Summat takhastum al-ijla. Thumma takhastumul ijla min ba'dihi. Ya, min ba'dihi. Ya, wa antum zalim. Wa antum zalimun. Wa antum zalim. Okey. Boleh ya? Nah, summa kemudian. Nah, kemudian ittakhastum. Ittakhastum. Itu kalimah apa? Tulis di ruang komen, silakan. Ittakhastum, kalimah apa tu? Ittakhastum. Kalimah apa tu? Tsumma takhastum. Ittakhastum, kalimah apa? Kalimah fa'il. Fa'il apa bandoi? Fa'il madi. Fa'il madi. Ya, itu adalah kalimah fa'il madi. So ada tum di ujung kan? Mana-mana perkataan yang ada tum, fahimtum, ya, khalaqtum, ja'altum, ya, yang ada tum-tum tu fa'il madi. Nah, kalau dia fa'il madi, kata dasarnya di mana? Tulis di ruang komen. Ittakhastum. Kata dasarnya huruf apa? Sila.
Kata dasarnya huruf apa? Sila. Kata dasarnya? Ada yang kata akhoza, ada yang kata takhoza. Mana satu, nak tahu mana yang betul, kita kena tengoklah komusnya itu. Kita kena tengok komus. Nak memastikan mana yang betul, kita kena tengok komus dia. Puan misal, ya, oke. Coba kita tengok muka surat 67. Muka surat 67 ada. Hamzah, kha, zal. Hamzah, kha, zal. Ada di situ. Hamzah, kha, zal. Ada. Apa yang ada di situ? Akhoza, ittakhoza. Sebenarnya memang agak pelik lah. Ya, ini nih kalau kita tengok ittakhoza. Ittakhoza. Kalau kita tengok wazan, dia mengikut wazan ifta'ala. Ini wazan dia, ifta'ala. Kan? Ifta'ala. Nah, kalau kita tengok sebenarnya tak ada huruf hamzah di sini. Ittakhozani tak ada huruf hamzah. Kalau kita tengoklah betul-betul, yang ada hanyalah huruf ta. Kalau kita huraikan ittakhozani macam ni. Itu ittakhoza. Dua ta, satu ta mati, satu ta hidup. Sebab pakai ta syedid kan. Nah, sebenarnya asalnya bukan ini. Asalnya ittakhoza. Asalnya ini tuan-tuan. Ittakhoza. Itu asal. Sebab kata dasarnya hamzah, kha dan za. Maka kalau kita ikutkan wazan ifta'ala, ittakhoza. Nah, tapi ada dalam kaedah bahasa Arab. Ada kaedah, sesuatu kaedahnya, maka ditukarlah huruf hamzah ini ditukar kepada ta. Semuanya ini pastilah untuk memudahkan penyebutan. Tak lain dan tak bukan, ke situlah arahnya. Ya, maka ditukarlah hamzah itu menjadi ta. Maka jadilah ittakhoza. Boleh tuan-tuan ya. Jadi kalau nak cari kata dasar, jangan cari di sini, cari yang asal dia sebelum dirubah. Asalnya ittakhoza. Nah, tapi kerana dia sudah dirubah jadi ittakhoza. Jadi kata dasarnya akhoza. Ya, hamzah, kha dan za. Apa makna ittakhoza? Ambil untuk menjadikan. Ambil untuk menjadikan. Nah, sekarang fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana? Tulis. Kemudian ittakhoza. Ambil untuk menjadikan. Yang mengambil siapa? Yang mengambil untuk menjadikan siapa? Fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana tuan-tuan? Fa'ilnya mana? Ada tum di ujung. Ada tum, domir. Confirm lah ni fa'il ni. Tum menandakan domir
antum. Tum menandakan domer antum, kamu. Oke. Kemudian kamu mengambil untuk menjadikan, maksudnya kamu menjadikan, kemudian kamu jadikan apa yang dijadikan. Yang diambil untuk dijadikan itu apa bendanya? Maf'ulnya mana? Tulis di ruang komen. Sebenarnya itu saja. Belajar bahasa Arab ini fa'il, fa'il, maf'ul, fa'il, fa'il, maf'ul. Itu. Ya. Sila. Nah, silakan. Maf'ulnya mana? Kemudian kamu jadikan. Apa yang dijadikan? Ambil untuk jadikan, maksudnya ini bukan dia yang mencipta dia, bukan orang tuh yang menciptakan, dia mengambil dan untuk menjadikan, kan? Apa? Al-ijla. Al-ijla. Apa maksud al-ijla nih, tuan-tuan? Coba tengok kamus. Apa maksud al-ijla? Apa maksud al-ijlan? Al-ijlan. Apa maksudnya, tuan-tuan? Nah, ijla, ain, jim, lam. Muka surat anak lembu. Muka surat berapa nih dalam kamus? Ijla. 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 Tuh. Ya. Anak lembu ya, muka surat 148. Nah, 148. Oke, kemudian kamu jadikan anak lembu. Jadikan apa anak lembu tuh? Kamu ambil untuk menjadikan. Jadikan apa? Adakah jadikan makanan? Adakah jadikan apa? Kalau kita tengok tafsirannya mungkin, ya, pemahaman ayat ini, tuan-tuan, ketika itu kaum Nabi Musa ketika ditinggalkan oleh Nabi Musa, mereka apa? Mereka menjadikan anak lembu itu sebagai Tuhan mereka. Itu cerita dia. Ya. Okay. Jadi ini bercerita berkenaan dengan Bani Israel lah. Jadi kemudian kamu jadikan al-ijla, anak lembu. Anak lembu ni bukan anak lembu sebenar, tapi patung dia. Al-ijla ni patung anak lembu. Dijadikan apa? Dijadikan sesembahan. Maksudnya mereka menyembah. Mim ba'dihi. Selepasnya, setelah kepergian Nabi Musa 40 hari itu. Mim ba'dihi. Boleh ya? Kemudian kamu jadikan anak lembu, patung anak lembu ini sebagai sesembahan. Mim ba'dihi. Setelah. Oke. Nah, boleh ya? Sesembahan itu datang dari mana, Ustaz? Sesembahan itu datang dari mafhum ayat. Maksudnya kita baca tafsir ayat. Dari mana tahu? Ya, di tafsir memang itu disebut sebagai sesembahan, dijadikan sesembahan. Tahu dari mana itu patung, Ustaz? Tentu dari tafsir. Bukan cerita mereka sendiri, tidak. Memang tafsirannya memang. Ya? Oke. Bacalah mana-mana tafsir, tuan-tuan. Pastilah disebutkan di situ adalah patung anak lembu. Kemudian kamu jadikan patung anak lembu itu sebagai sesembahan mim ba'dihi, selepas. Ya. Wa antum zalimun. Terjemahkan ayat ini. Antum zalimun, tulis. Terjemahkan.
Wa antum zalimun. Sila. Wa antum zalimun. Apa dia? Apa dia tuan-tuan? Dan kamu adalah orang-orang yang zalim. Ya, dan kamu adalah orang-orang yang zalim. Dan kamu menjadi orang yang zalim. Dan kamu orang-orang yang zalim. Dan kamu adalah orang-orang yang zalim. Sebenarnya dari terjemahan tuan-tuan ya memang tak larilah daripada ayat ini ya. Cuma terjemahan yang paling cantiknya adalah wa antum zalimun. Dan kamu menjadi orang-orang yang zalim. Wa antum zalim. Dan kamu menjadi orang-orang yang kalau dan kamu adalah orang-orang yang zalim, oke juga ya. Boleh juga teman-teman. Dah boleh ya. Oke, antum zalimun. Nah, kenapa zalimun? Kenapa tak zalimin? Kenapa mesti zalimun dalam ayat Ustaz? Kenapa tak dia pakai? Kenapa ayat ini tak menggunakan zalimin? Cuba jawab tuan-tuan sila. Kan boleh saja zalimin. Kenapa tak zalimin? Kenapa zalimun? Sebab jadi apa? Sebab jadi ya, dia menjadi khabar atau predikat. Dia menjadi khabar atau menjadi predikat. Predikat daripada apa? Daripada antum. Dan antum dan kamu, ada apa dengan kamu? Oh, kamu orang-orang yang zalim. Maka dia menjadi khabar. Kalau khabar mesti marfu'. Khobar itu kan isim marfu. Ya, khobar itu adalah isim marfu. Nah, kalau dia adalah isim marfu, maka pakai zalimun. Sebab jamak muzakkar salim, kalau dia marfu, dia pakai waw nun di hujung. Dah, boleh tuan-tuan ya? Ada yang nak ditanyakan ke tidak? Sini. Dari ayat kita ada yang nak ditanyakan? Ada yang kurang faham? Ada yang tak jelas? Ada yang keliru? Ada yang Ada yang kurang jelas? Ada apa yang nak ditanya? Sila. Jadi ini nak menceritakan kepada kita bahawa nak bercerita kisah berkenaan dengan Nabi Musa dan pengikutnya. Jadi Nabi Musa pergi meninggalkan kaumnya 40 hari. 40 malam, arba'ina lailatan. Ya, 40 malam. Nah, setelah Nabi Musa ni meninggalkan kaumnya, rupanya kaumnya ni berbelok. Bani Israel ni tuan-tuan dia melawan arah. Ditinggalkan Nabi Musa, mereka sangka Nabi Musa telah tiada, Nabi Musa tak balik-balik. Ya. Datanglah ada satu cubaan bagi mereka, yaitu berkenaan dengan anak patung anak lembu. Patung anak lembu. Ya, patung anak lembu. Jadi
Mereka menyembah anak patung. Mereka menyembah anak patung. Itulah bentuk keingkaran lah sebenarnya. Bentuk keingkaran ketika Nabi Musa alaihissalam meninggalkan kaumnya, tapi selepas itu mereka menyembah patung. Jadi, ya. Terjemahan menjadi itu daripada kalimah mana, Ustaz? Tak ada, menjadi itu tak ada, cuma dari pemahaman ayat lah. Dari pemahaman ayat. Kan sebelumnya mereka adalah menjadi, mereka sebelumnya kan tak menyembah patung. Setelah itu mereka menyembah patung, bermakna menjadi, mereka menjadi orang-orang yang zalim. Tak ada di sini, tak ada menjadi. Ya, tak. Fa'il menjadi khobar. Dari mana datang fa'il? Fa'il tak ada fa'il. Puan Misalma tak ada fa'il. Isim fa'il okey. Kalau fa'il tak ada. Apa beza fa'il dengan isim fa'il? Kalau isim fa'il bentuk kata. Bentuk katanya isim fa'il. Dalam ayat jadi khobar, betul. Tapi kalau fa'il jadi khobar, salah. Fa'il jadi khobar, macam mana? Fa'il jadi ya? Okey. Ustaz, kalau ittakhastum jadi fi'il amar ke? Ittakhastum fi'il madi. Tak ada fi'il amar yang pakai tum di hujung. Tak ada. Fi'il madi, bukan fi'il amar. Ya? Jadi dia fa'il madi. Ittakhastum ni fa'il madi, bukan fa'il amar. Mana-mana yang ada tum-tum di ujung fa'il madi. Ada lagi soalan? Dah, boleh ya? Okey. Baik. Itu saja tuan-tuan kelas kita pada pagi hari ini. Kita jumpa lagi minggu hadapan. InsyaAllah tuan-tuan dah pandai semua, insyaAllah. Okey. Ya? Baik. InsyaAllah minggu hadapan kita cuba surah yang lain pula. Al-Baqarah dah banyak kita bincang. Dan saya harapkan maksudnya dengan kita buat-buat macam ni tuan-tuan terbiasa. Ya, jadi ketika baca Quran, tuan-tuan boleh buat sendiri kat rumah. Begitu ya. Dan insyaAllah minggu hadapan kita sambung dengan ayat yang lain daripada surah yang lain pula. Kita ambil surah-surah pilihan insyaAllah. Okey? Baik, terima kasih banyak tuan-tuan atas ikut serta tuan-tuan pada pagi hari ini. Mohon maaf kalau ada menyinggung perasaan ya, kalau ada yang kurang pada tempatnya mohon dimaafkan. Kita jumpa lagi minggu hadapan insya-Allah ya. Okey, terima kasih banyak. Semoga apa yang tuan-tuan usahakan sentiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sentiasa diberikan keistiqomahan dalam belajar insya-Allah. Ya, belajar di mana saja belajar. Ada apa yang bahasa Arab belajar. Rasa-rasanya okey belajar. Ustaz ini belajar, ustaz itu belajar. Belajar dengan ustaz-ustaz yang lain tuan-tuan ya. Insya-Allah semoga apa yang tuan-tuan usahakan ini diberikan ganjaran yang lebih baik di sisinya insya-Allah ya. Okay. Kita tutup kelas kita pagi ini dengan membacakan Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa.